saya bersama Mak Senizan. Ha, tu hang meletup tak kat mas dia. Tengok hang ni hang. Ha, Kak Mas. Tengok pusing Kak Mas. Wah, cantiknya Kak Mas. Ha. Hai. Sani tau. Sani. Ha, ni lah. Wah, cantiknya Kak Mas. Ha, ni. Ha. Bang Di Palu. Pengantin baru. Oh, pengantin dah sampai. Lambat pengantin hari ni. Ya, boh romer. Isak okok dulu. Assalamualaikum. Ah, eh, tak bagi duduk sini. Hey, hi. Nice to meet you, Park. Ah, assalamualaikum. Apa khabar? Aku dandan. Goes back to the space. What you're trying to do? You can anak dia main golf. So anak dia main golf. Bang Di Palu, pengantin baru. Naik Mawar. Ah, Mawar pun coming soon. InsyaAllah. Bila ya Mawar rasa-rasa nak bernikah? Saya wartawan daripada mana ni? Majalah apa pun aku tak tahu. Majalah Riz. Bila Mawar ya nak bernikah? Jangan malu-malu. Kobe tak cerita kami cerita. Dia dengan siapa? Kita tunggu siapa yang kahwin. Cak. Ni kahwin. Ya, ni kahwin. Name. Pengantin yang manis satu. Abang Eid lah kahwin. Abang Eid. Mana pengantin perempuannya? Kahwin dengan Pak Eid. Dah masuk sekolah.